Apabila keluarga kita sendiri yang meninggal, pengurusan jenazah tu kita yang uruskan. Di saat itu adalah saat yang paling bahagia sekali. Melayu kaya dengan pahlawan-pahlawan. Jadi antara ceritanya ada yang benar, ada yang dongeng, ada yang mitos dan ada yang tidak benar langsung. Jadi Hang Tuah adalah antara pahlawan Melayu yang sampai sekarang masih diperdebatkan kesahihannya. Namun kata-kata percaya bahawa hantuah berasal dari bumi Melaka. Dan nama kampungnya adalah Kampung Duyung. Hari ini saya nak bawa tuan-tuan dan puan-puan ke Kampung Duyung. Ke sebuah masjid yang telah pun berusia 172 tahun. Dan masjid ini dinamakan Masjid Laksmana Hang Tuah. Okey. Kita boleh nampak dua tanah perkuburan yang besar. Dari sudut struktur seni pembinaan bumbung dari luar iaitu elemen-elemen seni pembinaan Cina tu masih lagi jelas kelihatan eh dia bersifat tiga segi. Menara tu sifatnya meninggi dan di puncak dia, dia macam ada bendera kecil dan kerawang berbentuk bulatan. Kolah ni macam sesuatu lah. Ya, dia jaga, sebab bumbung dan batu ni nampak menarik. Air dia agak jernih. Kita boleh nampak dalam. Dan macam ada satu struktur pembinaan di dalam. Huh. Besar betul. Dijaga dengan baik, berbumbung dan tak boleh siapa-siapa naik. Bagus juga. Maknanya kalau nak curi-curi, potong-potong tak dapatlah. kalau kita ambil kitab untuk kita baca atau apa-apa barang pun yang kita ambil daripada masjid sebaik-baiknya kita letak balik pada tempat asalnya. Ha, ini adab biasalah. Kadang-kadang kat rumah orang ke kat apa pun kita kena buat juga. Jadi apatah lagi di masjid. Ah ha, ini satu lagi masjid yang ruang untuk imam dia ada satu terowong di depan. Jadi daripada apa yang kita pernah belajar, maknanya terowong ini untuk memantulkan balik suara imam. Atas ni pun macam ada loteng ni, tapi dia ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Haji Muhammad Dan Ya apa Yo. khabar Baik Assalamualaikum Jadi sebenarnya datang ni Saya nak tanya serba sedikit Tentang masjid, masjid ni Nak kenal lah kan oh, Boleh Alhamdulillah InsyaAllah ha. kita akan terangkan nanti Kalau dia kat sini Yang original apa bang? Yang pertama original betul kata ni Adalah kayu yang seri ni Saya asal dia bagian dalam ni ubah Kita kalau masjid lama ni Boleh muat dalam 300 orang tu kita buat tambahan kat belakang tu. boleh buat lagi 400, 700 boleh cukup lah. Saiz pintu ni ikut uh, jenang lama. Pintu jenang. baru tapi ikut jenang lama. Ah. dulu loting, yang atas ni terus nampak sampai dia punya puncak ni. Oh. Yang lain selain daripada tu, dia punya yang asli batu pagar tepi tu. Walau tu buat uduk ni, selain dia punya apa ni lama dia tu uh -huh. dalam dia hampir 12 kaki kemudian air tak pernah kering tak pernah putus tak pernah, ke, tak, pernah tak pernah putus walaupun kemarau sampai 6 bulan beduk ni di antara yang terbesar di Malaysia dulu kita gunakan uh -huh. kemudian kita sekarang ni dah makin lama makin moden jadi nak ketuk beduk pun dah tak pandai budak-budak baru ni <laughs> jadi kita dah kan cuma kita jadikan satu apa ni kita jagalah warisan uh, ni warisan sejarah uh -huh. ajalah dan menara ni pun dulu kita boleh naik sampai atas dia dulu buat dia campuran simen dengan telur. Telur tu dia kata untuk melekatkan. Putih telur untuk melekatkan. Ah ha, jadi tanah perkuburan ni dulu ke masjid ni dulu? Yang saya dapat tahulah. Kebanyakan waris-waris daripada Wan Cilik pengasas masjid ni. Dia yang wakafkan tanah ni untuk di ke masjid apa perubahan yang bang inginkan lagi ataupun kemajuan yang yang bang Haji inginkan. Saya teru pada semua penduduk Duyong hmm. lah, dalam kawasan Duyong ni supaya gunakan masjid ni tempat kita bertemu. Baik. Datang semua datang solat berjemaah, ya. kita ada kelas tadarus, kita ada kelas lekta, kita, ya. kita ada kelas apa ni tauhid, kita ada kelas hari banyak. Ya. ya. Ilmu ni bukan semusah nak cari. Datang ha. masjid. ini so lebih kurang 100 lebih tahun yang dia tahu buat mentu tua cakap you ini Wakilan ni dia daripada Jawa. Member ni mau dikekalkan. Memang tak boleh buat baru pasal Ini adalah jasa-jasa orang lama. Ha, dia jasa orang lama mana apa dia dia bikin pun tak ada duit ikhlas e satu dengan you macam macam. Maknanya kita bila kira, bila member ni ada bila nak arwah yang bikin tu dia dapat rahmat dia. Pergi, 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 ali. Alhamdulillah, hari ini merupakan hari kedua kami berada di Masjid Jamek Laksmana Hantuah Kampung Duyung. Jadi semalam kita telah pun dibekalkan dengan pelbagai info mengenai masjid ini oleh tuan pengerusinya. Kami juga dikabarkan hari ini ada beberapa aktiviti antaranya kelas mengaji dan kelas menguruskan jenazah. Jadi ilmu menguruskan jenazah ini merupakan fardu kifayah untuk kita ya. Ianya tidak susah tapi tidak boleh diambil mudah. Ini kena belajar Jom Baik tuan Jadi Bagaimana yang saya cakapkan tadi Tentang edah tadi Apa yang sedang berlaku Di negara kita sekarang Terutama cerita Melayu kita Apabila si suami meninggal Apa si isteri buat Dia pakai dengan selendang dia Jambul dia di depan tu ...jalan-jalan singgul kiri, singgul kanan... ...terus ke tanah berkuburan. Sedangkan perkara itu adalah haram. Okay. Uh, hari ini kita uh, buat pengurusan jenazah... ...di mana kita berceritakan tentang bagaimana pengurusan jenazah... Uh, ...kepada ahli keluarga yang meninggal. Uh, pengurusan jenazah apabila telah diberikan kepada... Uh, ...masjid ataupun bilal-bilal yang menguruskan jenazah... ...keluarga akan lepas tangan. So hari ini kita akan ubah. Kita minta kepada bilal yang menguruskan jenazah... ...sama-sama memanggil kepada ahli keluarga... ...untuk mengambil bahagian uh, pengurusan jenazah. Jadi, sekarang kita kena ubah persepsi... ...bahawa bila kita nak menyakmalikan jenazah... ...biarlah keluarga yang turut sama. Bukan kami tak perlu, kami ni membantu. Kita pengurus jenazah sebagai pembantu... Bantu apa? Bantu keluarga untuk menguruskan jenazah. Apabila keluarga kita sendiri yang meninggal, pengurusan jenazah itu kita yang uruskan, di saat itu adalah saat yang paling bahagia sekali. Orang yang menguruskan jenazah, dia akan nampak segala jalan rahsia jenazah. Rasa-rasa cerita IT bukanlah. Itu sebab yang Tanggung sekali apabila ayah kita meninggal dunia, si istri tolong sama-sama, anak-anak lelaki kuat sama-sama, dan anak perempuan kuat tolong sama-sama. Saat yang paling bahagia seorang suami apabila semasa dia meninggal untuk meninggalkan dia dunia, saat yang paling indah sekali adalah si istri serta anak-anaknya memandikan jenazah ayah. Itu yang paling bahagia. Pada waktu itu, si isteri nak peluk suami dia saat yang terakhir, nak belai suami dia saat yang terakhir itu, biarkan. Anak-anak dia nak minta aku, nak minta maaf dengan ayah dia. Waktu itu lah. Saat yang paling bahagia saat itu. Unduyong ini adalah merupakan salah satu kampung asal usul kepada Hang Tuah. itu di mana dia telah dibesarkan dan dilahirkan, dibesarkan di situ. Dan di Masjid Laksmana Hang Tuah ini, ianya telah dibina pada tahun 1850 yang mana pada asalnya masjid ini adalah merupakan sebuah surau. Sebuah surau sebelum ianya telah dinaik taraf menjadi masjid sehingga seperti sedia sekarang. Uh, Masjid Duyung ini juga sama juga seperti Masjid Warisan di Negeri Melaka iaitu dia memiliki uh, berbumbung uh, tiga tingkat iaitu berbumbung meru, uh, memiliki seluruh bayur Masjid uh, Duyung ini juga sebenarnya pernah uh, kita wartakan di bawah enakmen pemuliharaan dan pemugaran uh, warisan budaya 1988 di bawah perzim uh, kemudiannya telah uh, diangkat warta di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 Peranan perzim itu selain daripada kita uh, memelihara dan juga menonjolkan sejarah-sejarah uh, uh, yang sedia ada di Melaka melalui pameran-pameran pemuliuman itu sendiri. Uh, di pihak Peredim juga kita sebenarnya berfungsi uh, mengawal selia dan menguruskan di bawah enakmen. Iaitu di mana kita menguruskan di bawah enakmen pemuliharaan dan pemugaran warisan budaya 1988. Di mana di bawah enakmen ini kita telah mewartakan sebanyak 56 buah masjid warisan di seluruh negeri Melaka meliputi tiga daerah yang utama iaitu Melaka Tengah, Alor Gajah dan Jasin. Antara fungsi pewartaan ini adalah tidak lain dan tidak bukan adalah kita hendak memelihara dan memelihara bangunan-bangunan warisan ini agar ianya kekal terpelihara supaya suatu masa nanti ianya akan kekal utuh terbina tanpa dan menjadi dan menjadi tatapan generasi mendatang Temnaga is the most importantly you can see the lokasi The Malacca geog geographically is located between the Indian Ocean and the Pacific uh, the, uh, the Ocean. I hope this continues for the heritage to showcase the Sumangan traditional Chinese Muslim contribution to sajara in Malacca. setelah kita mengenal serba sedikit tentang masjid dan melihat aktiviti-aktiviti yang ada dalam masjid, hari ini macam biasa, kita akan ada majlis ilmu yang dianjurkan iaitu ceramah dan forum agama. Jadi marilah seperti biasa, saya akan menyuruh semua orang untuk pergi dan rebut peluang untuk ke majlis-majlis ilmu ini. Dari situ, kita akan banyak belajar, kita akan ada banyak ilmu. Seperti yang saya faham tentang sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa apabila manusia pergi meninggalkan dunia maka terputuslah amalnya kecuali tiga perkara. Yang pertama sedekah jariahnya, yang kedua ilmu-ilmu yang boleh dimanfaatkan dan yang ketiga adalah doa daripada anak-anak yang soleh. Semoga kita tergolong dan beruntung untuk berada dalam kelompok-kelompok yang terpelihara ini. Ramadan adalah bulan tarbiyah, bukan terbiah. Tarbiyah terbiar tidur macam zombie kan. Satu saat bukan hmm. bukan murtabak. Ah, ha. ha, mubarak. Mubarak. <laughs> Salah satu daripada keistimewaan dalam bulan Ramadhan ni adalah iaitu Nabi sebutkan apa? Wa futihat abwaabul jannah wa ghuliqat abwaabul jahannam dibuka pintu syurga, pintu neraka ditutup. Wa sulsilati syayatin wa, wa fi riwayatin Setan-setan semua kena belenggu. Bagusnya bulan tarbiyah bulan pendidikan adalah kerana apa? Kalau kita nak berubah jadi baik bulan lain, mungkin banyak alasan. Eh, hey, kenapa Al mulut jahat sangat? Sorry, syaitan bisik tadi. Eh, hey, kenapa kau cuci selipar orang masjid? Oh, maaf. Tadi syaitan bagi cadangan. Oh, semua syaitan punya pasal. Sekarang ini Ramadan. Syaitan semua kena ikat. Kalau kau masih jahat juga, kau oh lah syaitan. Ah. <laughs> tak sanggup nak cakap tu. Tapi kalau mengaku silakan. Syaitan jeli merajau. Ai, ada lagi syaitan dari syaitan namanya. Dia bila masuk Ramadan ni ada ada tiga jenis orang yang masuk Ramadan dan keluar Ramadan. Tiga jenis. Kita nak tengok kita ni dulu dalam kelompok yang mana. Nombor satu, orang yang masuk Ramadan tak dapat apa-apa daripada puasa dia, melainkan lapar dengan dahaga saja. Nombor dua, orang yang masuk dalam bulan Ramadan, dia dapat apa tuan? Dia ni dia panggil apa? Dia panggil Ramadhani penyembah-penyembah Ramadhan Siapa orang penyembah Ramadhan ni? Dia masuk Ramadhan Ibadat dia hanya dalam bulan Ramadhan saja Bila habis Ramadhan, dia hilang Yang ketiga, orang yang dapat Ya ayuhalladina amanu kutiba alaikumus siyam Kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun Dapat takwa Kelompok ketiga, kelompok yang dapat takwa Orang yang dapat takwa dia dapat manfaat daripada Ramadhan Ramadhan ubah hidup dia Dia jadi orang yang bertambah amalannya Walaupun sedikit hasil daripada Ramadhan Nabi SAW sebut Kalau Allah tahulah betapa besarnya kelebihan akan Ramadhan Dia berharap Ramadhan itu sepanjang Kita mengharapkan Allah bagi dekat kita semua kelebihan-kelebihan dalam bulan Ramadhan Sebab tak tahu sungguh-sungguh Adakah Allah akan memanjangkan usia kita untuk kita masuk dalam bulan Ramadhan yang Yang penting kita doa pada Allah lah. Doa bagi Allah panjangkan usia kita setiap tahun dapat terus ber, uh, beribadat dalam bulan Ramadan. Ya Allah panjangkan usia kami, panjangkan usia kami, panjangkan usia kami untuk kami masuk dalam Ramadan Ramadan yang akan datang insya-Allah. jadi manfaat wallahu Episod kembali cerita masjid pada hari ini kita berada di Masjid Laksmana Hang Tuah, Kampung Duyung, Melaka. Kita juga menyeru kepada sokongan daripada orang ramai dan masyarakat khususnya penonton di TV3 untuk sama-sama membantu menyumbang kepada infak Ramadan yang telah kita wujudkan sempena program Kebara Cita Masjid ini. Di mana sebahagian daripada sumbangan infak Ramadan ini akan kita gunakan untuk menyalurkan bantuan juadah berbuka puasa kepada golongan yang sakit terlantar. Di mana mereka tidak dapat bergerak untuk membeli juadah atau menyediakan juadah. Jadi pihak Yayasan Budi Asam Malaysia dengan kerjasama pelbagai agensi akan menyalurkan bantuan ini juadah berbuka puasa. Jadi kita sama-sama mendapatkan pahala mereka yang berpuasa. Selain daripada itu, kempen infak Ramadan ini juga akan digunakan untuk membantu 40 buah masjid tua yang telah kita kenal pasti di seluruh negara untuk berikan kami selalu kebantuan bagi mereka membaik pulih dan menaik taraf masjid-masjid ini. Terima kasih kepada Jasa Muda Islam Malaysia atas inisiatif dengan memilih masjid tradisional, masjid tua berbanding masjid moden. Saya berharap program-program sebegini dapat diteruskan sebab kita sebenarnya mempunyai banyak masjid-masjid warisan yang tidak di-explore, yang tak dikenal pasti saya ingin apa ni merayu atau menasihatkan saya memang menggalakkan pelancong pelancong datang untuk semayang sunat atau semayang waktu di sini tapi sama-samalah kita jaga warisan yang ada di masjid ni dan janganlah kita saya rasa jangan rosakkanlah dan ini merupakan tinggalan yang tidak ternilai Alhamdulillah, sebagai usaha untuk kita mengenang pahlawan Melayu kita, akhirnya Masjid Kampung Duyung dinamakan sebagai Masjid Jamik Laksmana Hantuah. Jadi tak kisahlah apa nama masjid itu. Yang penting apa makna masjid kepada kita. Kalau masjid diperkuatkan oleh tiang-tiang seri, kita sebagai orang Islam diperkuatkan oleh solat-solat kita. Ya, yep, mungkin solat boleh saja dibuat di mana-mana, tetapi kalau kita mengikut amalan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama sahabatnya, solat-solat dilakukan di masjid-masjid. Jadi kita cuba buat benda yang sama, mengimarahkan masjid siang dan malam. Saya secara peribadi belajar sedikit daripada tuan pengerusi masjid bahawa dia tidak mahu masjid ini sebagai tempat solat saja. Sebaik-baiknya tempat untuk kita berkumpul, bertanya khabar, menguatkan lagi silaturahim sesama kita. Yang penting ke mana saja kita pergi. Jangan sekadar melihat sebaik-baiknya kita menghayat. Assalamualaikum.